Menyentuh mengenai masyarakat India, Kulasekaran berkata kerangka perancangan pembangunan masyarakat India atau Indian Blueprint yang dilancarkan di bawah kerajaan pimpinan terdahulu tidak akan dibatalkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan. Sebaliknya, ia akan dikaji semula bagi proses penambahbaikan demi pembangunan kaum tersebut. Jelas Kulasekaran, perkara tersebut akan dikaji menerusi mesyuarat jawatankuasa khas Kabinet Masyarakat India yang akan diadakan minggu hadapan. Yang mereka ada Indian blueprint kan, they have the Indian blueprint. Actually, the Indian blueprint nothing very great lah. If you go and see my speech I made in 1999, it's more about Indian blueprint. The Indian blueprint came 17 years later after what I spoke. I've told that to MIC many times. But that MIC blueprint, we're not going to throw in the drain. We're going to keep it. We're going to see Pakatan Harapan. We're going to use that. And you see, end of the day, the target group are these people. It doesn't matter who gave the idea. Even from MIC or even from UMNO, it doesn't matter. The best of it will be used. Antara perkara lain yang akan dikaji semula ialah pinjaman tekun dan amanah ikhtiar yang diwujudkan bagi membantu golongan usahawan India. Tambah Kulasekaran, amanah saham Satu Malaysia yang dilancarkan pada awal tahun ini juga akan dilihat semula dari aspek kepentingan kepada kaum India tanpa membebankan komuniti tersebut. Beliau menjelaskan kepada media selepas perasmian persidangan keusahawanan India di Brickfields.